butuh becek itu pari. Halo guys, welcome back NRK YouTube channel lagi. Selamat malam, selamat malam nih dari mana kita semua malam. Pada video main ini apa nih guys? Nanti nih video orang nanti lah. Nih, nama ini rumah ini lah. Nih, mau nih apa nih? Apo? Nama apa nih? Kayak ini kita coba say. Ini nih video ini yang nih punya sambil nih lah. Tonton nih video nu postnya nu nih lah. Oh, ini video channel apa video ini? Post ya nih sih. Salat ni, mohon dapat kena ni tu salat ni apa ni guys? Kamera ni. Ni yang baru lah. Yang mulai pun jika pun kita ada masalah ada kena guys. Guys, ini jika pun kita masa. Guys, ini nama kita berada di masalah ni dah. Adi mana pergi? Ini kuda mula kuda. Ini malu kuda. Ini mula kuda. Ini ikan masala. Pindah beli cuari kuda. Yang kita kena ambil ada. Nenek ada beli cuari. Guys, ini waktu saya lagi. Ya bos, ini ada late macam ni. Waktu saya ni guys. Ada hari beli kau ni. Ini kalau orang mixer guys. Kalau orang mixer ni, ini ni mana orang orang ni waktu, anda semua ni ada. Kalau orang mix jarak. Agaknya saya only nak kari macam mana lo, beti ini. Tidak mana lagi agaknya semua tu. Ini tidak mana masalah ini tak tidak mana ni. Mulut only macam mana ini, ini mungkin mixing kerja. Cari mixing dah tu nih, ni lagi mana. Mulut ini jelah agaknya saya ada ni, kapal lagi ni, malang je. Guys. Next orang kau lah yang nak diurut juga. Ina chicken buat kian. Talat ini. Ini talat tanu buat kita guys. Talat. Talat kaya yang lori. Ni ni. Ini dah ayam ya. Ayam mana yang nak dapat ini? Ayam mana itu? Ada lah. Ini talat tanu guys. Ini talat itu orang kaya yang lori. Guys. Yang balik awak agaknya pasta, macam mana sahaja nak ikut masala, ni ada ni masala, masala ikut. Biar ni masala ikut ni yang mulut ikut ni, agaknya show. Salad ni ikan buat ni, payah na, apa na? Bulsuk kan ni, agaknya tu payah ni tu salad ni. Bulsuk kan, ah, dosa kan? Agaknya tu lah orang nak buat. Guys, guys,
chat you guys. Guys, puri naar ke chat chuni. Guys, malam dapat gambar di back gua. Malam dapat yang satu makan. Chicken agak dah sama puri ni berenda guys. Puri ni berenda, tapi puri ni dah guys. Guys, chicken ada yang mulai, macamana? Mulai taste dia kok mulai, ayo nonton kan? Kacau ni, mulai dah ni, kacau ni macamana? Kacau ni kari. Okay, guys, ada tu nanti kembali kiri, agaknya siapa? Ini orang orang ni pergi anda. Guys, oh, nampaknya ada lagi kan? Ada China ada lagi ni. Guys, paling mudah ni koi koi korang ni. Alam ni mudah. Ninda orang ni muka ni kamera ni lindik. Anwar sun mila keluar ni. Hah? Ada? Anu na? Anseknya, alat mana yang kena? Awak apa orang? Salah tak lagi ni. Ini famous sama akhirnya ini. Cepat, kamu orang tinggal di mana? Kahari? Tanlat ni, kek, mana lah, mana? Ni rendam. Tanlat ni, chicken buat chandi ni, ada masala yang tu guys. Helly, ni tanlat ni guys, bawa mo. Mohon jawab, ni dah ada apa? Mana ini kasih perlu ni guys? Masala ke tanlat tu beri ni oil lah. Chicken deh. Hello guys. Ini talak ni ay. Ini ni rencana. Jalpon dulu lah. Jalpo baru short aja tu. Ini nampre duska ni ay. Hello guys. Ini nampre mana kemas ni ay. Ini kumara ni mana. Nasrudin. Ini apa tak? Ini mana tu apa? Nasrudin ni lah mana? Apa tak? Ini kan yang mana ini chicken burger ni handi lah yang ni. Masalahnya kalau ni mana guys? Chicken burger masalah chicken burger ni ada ini chicken ni ada ikut ni dah. Ipa milih ada cuma rice aja guys. Ini itu mati waktu ni mana? Baca mana ni? Yang mana? Mesti ada yang perlu belak. Ini mana yang ada ni? Kota mak. Ayah. Akali uang. Nalau orang.
Nggak lama lah, ini maaf cuman. Masalahnya yang ini aja nih guys. Masuk tuh ya. Nampin ramu nih, levelnya macam ini jual nih. Ada tadi masala, tisu, masala mesir nih. Guys, awan cari cuman nih, cari cuman. Kamu nih kau cuci masala kau cuci. Cuci masala ini. Kamu nih under ini nih, nampin cuman. Dah mula boleh kuyar lagi. Tanda tu sujud tu ni. Tanda tu sujud tu ni ada dah mula ni. Dah mula. Dah buat. Kita mula sonda ni rancang mandi kuyar. Tidak boleh. Anak anak. Kita mula sonda anak. Anak kau. YouTube lah boleh. YouTube lah boleh. YouTube. Yo yo yo. Yo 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 yo. Ini boleh. Rancang ni orang orang tu nak terus anak-anak siapa? Anak-anak siapa? Okey, bonda. Mari lah. Cepat lor. Hei, mari. Kamu sonda anak tunjuk nama orang lagi kan? Cepat, cepat ayo dek. Yo. Anak ni baru ini dia. Ini ada yang ni tu nama. List jangan, kamu sonda dinsya ini karena nila tu kau ni dinsya ini baik ini, kamu sonda niranjan ini baik ini. Yang ni guys, niranjan dia orang ini video karena dengan dinsya niranjan ini orang yang dia baik ini. Ini ayam ni, nama sonda ane. Anak orang ini yang guys, orang orang ini yang guys. Anak dah korang tu dia ni berasa itu. Atau yang mana, ini sponsor kita sonda, talat PP, kaya gold. Enak ke? Abah. Masya Allah, talat ni mana? Ah, isun dulu, isun korang kita yang ini. Amin. Kaya ni awasan, main tu pos mana ayam? Elar, main lah kaya ni siapa? Orang berita. Eh? Guys. Larun leh, ini pun macam mana ni boleh kena. Erik tu mana yang boleh lah? Ada. Erik tu mana yang boleh? Okay. Mana yang mana? Semua ni ada main tu. Tidak ada. Tidak ada. Erik tu mana yang boleh? Party lah. Itu party dah. Di. Party. Yang ni pergi cari lah. Kamera. Itu. Di sini. Kamera main betul. Mana curo na? Mana curo tu? Curo. Curo na. Kurcinya dia curo. Ini orang ada di mana juga. Itu? Ah, di mana? Hey, ini tempat party. Ini ada musuh di sini, guys. Minum. Artinya hari ini kalam. Artinya hari ini solam ni rancangan tempat ni. Kalam lagi, guys. Bye bye. Malseninggal day, malseninggal day. Chicken biryani, chicken malseninggal mila. Ni rancangan end. Nelsian adi. Adi minum mila mana yang malseninggal day? Kalam tu boleh ada, guys. Ni rancangan end. Nelsian. Tadi tu already talam ni kau yang. Siapa ini? Ini mana? Spiritual, Ini pak lagi tu moni tu setuju mana? Yang keti ya penni ni. Yang keti lah, yang keti lah. Sangat sangat. Polis keti ya sebab nak sendiri. Ini yang parti tu tau. Ada. Ya, mulut tu berdiri ada cerita. Ini dua dua dah.
ഹായ് ഗൈസ്, ഇന്നത്തെ വീഡിയോ എല്ലാവർക്കും ഇഷ്ടമായെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. നമ്മുടെ സ്വന്തം ദിൽഷാദിൻ്റെയും ഷൈമിൻ്റെയും പാട്ടിങ്ങൾക്ക് ഇഷ്ടമായെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. അതേപോലെ തന്നെ നമ്മുടെ അണ്ടൻ്റെ പഞ്ച് ഡയലോഗ്, അതേപോലെ തന്നെ നമ്മുടെ തലഹത്തിൻ്റെ കുൽഫുഖാനി ചിക്കനെല്ലാം നിങ്ങൾക്ക് ഇഷ്ടമായെന്ന് വയ്ക്കുന്നു. വീഡിയോ എല്ലാവർക്കും ഇഷ്ടമായെങ്കിൽ ചാനലൊന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക. നിങ്ങളുടെ കമൻറ്റ്, വിലയേറിയ കമൻസുകൾ നമ്മൾക്ക് അത്യാവശ്യമാണ്. ലൈക്ക് മറക്കണ്ട ഗൈസ്, ഷെയർ. ഓക്കെ, ബൈ ബൈ.